Pagi tadi habis subuh sampai jam 9 tadi Ustaz duduk menjawab soalan WhatsApp. Sebab ada orang sengaja ingin mengelirukan orang awam. Apa kata mereka? Nanti Ustaz akan WhatsApp dalam Uday, tapi tak sempat tadi. Soalannya panjang, cuma Ustaz tidak jawab secara bersiri. Tadi siri satu. Siapa salaf? Kan itu barangkali kita ada dapat. Imam mazhab yang 4 itu semua adalah salaf. Imam Abu Hanifah dan Imam Malik lahir sebelum tahun 100. Syafi'i lahir pada tahun 150, meninggal 204. Imam Ahmad Ibnu Hanbal pun lahir pada tahun 174 kalau tidak salah, di bawah 200. Betulkah mereka itu salaf? Oleh sebab itu ikut saja mereka, selamat kita. Adapun Imam Ibnu Taimiyah lahir tahun 500 ke atas. Ibnul Qayyim murid Ibnu Taimiyah. Albani, bin Baz, Al-Utsaimin, Fauzan Al-Fauzan, ulama yang terakhir baru saja meninggal beberapa tahun yang lalu. Apakah layak mereka itu dikatakan salaf? Orang awam akan kata, ya itu bukan salaf. Sebab salaf itu 300 tahun pertama. Ustaz melihat yang coba menyebarkan WhatsApp itu coba mengelirukan orang ramai. Tidak adil dalam memberi maklumat. Bila ingin berlaku adil, nanti kita akan sampai kepada bahagian penghujung tentang salaf dan khalaf. Buku 3 ini. Boleh Ustaz jelaskan sedikit? Ustaz kata, kita mesti berlaku adil. Itu sebabnya Islam utamakan adil melebihi ilmu. Ilmu memang mustahab, betul tak? Adil juga mustahak tak? Mustahak tak? Itu sebabnya mana-mana orang yang akan menulis wasiat kematian perlu kepada adil, perlu kepada ilmu. Malah disebut adil dahulu baru ilmu. Sebab ada orang yang ada ilmu tapi tidak adil. Boleh faham tak? Tapi biasanya orang adil, dia mesti menghukum berdasarkan ilmu. Lalu Ustaz sebut, apa makna adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Barulah namanya adil dalam memahami salaf. Salaf mesti dibagi kepada 2. Ada namanya salaf zamani, ada namanya salaf manhaji. Apa makna zaman? Masa. Apa makna manhaj? Cara, jalan yang terang. Bila kita lihat dalam kamus Arab English, manhaj itu boleh dengan makna method, boleh dengan makna sistem, boleh dengan makna syllabus, boleh dengan makna kurikulum. Tapi yang jelas, manhaj itu diartikan dalam bahasa Arab, tolong ikuti, at-tariqul wadih, jalan yang terang. Jalan yang terang, jalan yang nyata untuk mencapai reda Allah dan syurga. Betul tak jalan yang telah ditunjuki oleh Muhajirin dan Ansar?
Berbalik kepada persoalan. Sebab ini ada kaitannya dengan sebab kita kan sedang membahas akidah imam mazhab yang 4. Betul tak? Salaf manhaji, salaf zamani terhad pada berapa ratus tahun awal. 300 tahun awal. Sesuai dengan sabda Nabi, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tolong ikuti. Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Manusia yang paling baik adalah manusia yang hidup sezaman denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Setengah riwayat khairun nas, setengah riwayat khairul qurun. Kurun-kurun terbaik adalah mereka yang hidup di kurun aku, maknanya jumpa Rasul, betul tak? 100 tahun pertama, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Satu kurun berapa tahun? Dari hadis itulah dapat kesimpulan 300 tahun pertama adalah kurun-kurun terbaik. Betul tak? Pada kurun-kurun itu hidup para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Faham makna sahabat? Jumpa Rasul, memeluk Islam dan mati dalam Islam. Betul tak? Yang paling utama Khulafaur Rasyidin yang 4. Tabi'in generasi yang jumpa sahabat, tidak jumpa Nabi. Masuk Islam, mati dalam Islam. Tabi'in yang jumpa tabi'in, tak jumpa Nabi, tak jumpa sahabat. Namanya atba'ut tabi'in. Kesemua mereka dipanggil salaf apa? Zamani, sebab hidup di zaman itu. Termasuk tak imam mazhab yang 4? Termasuk tak imam mazhab yang 4? Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Hambali. Sebab semua mereka lahir sebelum tahun 200. Masuk tak? Salaf apa namanya? Yang kedua, salaf apa tadi? Manhaji, iaitu kita ikut akidah orang-orang 3 kurun pertama, ikut cara ibadat mereka, ikut akhlak dan budi pekerti mereka. Sedangkan kita berada pada abad 15. Kita masih lagi dikatakan, atau boleh tak dikatakan kita berada pada salaf zamani? Boleh atau tidak? Salaf zamani. Salaf zamani telah kita tinggalkan 12 abad yang lalu. Kalau sekarang abad 15, betul tak? Dikurangi 3 dan 12 abad, 1200 tahun dah tinggal. Tapi kita boleh tak ikut cara akidah, cara ibadat dan akhlak para sahabat Khulafaur Rasyidin? Oleh sebab itu kita layak tak dikatakan sebagai salaf manhaji? Boleh faham? Lalu Ustaz sebut, berikutnya Ustaz kata, bila kita katakan hanya salaf zamani, kita kena ikut orang-orang yang berada 300 tahun pertama. Maknanya kita kena ikut juga Syiah dan Khawarij serta Mu'tazilah. Syiah yang dibawa atau diasas oleh Abdullah bin, jangan salah sebut, bin Sabah, Abdullah bin Sabah, yang mengasas ajaran Syiah semasa Osman masih hidup. Khawarij, mereka keluar dari barisan Sayyidina Ali. Betul tak? Mereka adalah muncul pada zaman awal lagi. Kalaulah salaf itu tak dibagi, ada zamani, ada manhaji, maknanya kita juga kena ikut Khawarij dan Mu'tazilah dan Syiah. Boleh faham? Ini yang Ustaz kata, penyebar tersebut tidak adil dalam menyampaikan ilmu. Walaupun kita tidak sezaman dengan salaf zamani,
Tapi kita masih layak dikatakan salaf manhaji bila kita ikut manhaj dan silabus daripada ajaran Khulafaur Rasyidin. Itu satu. Sekarang dah, kan hari ini kita selalu gunakan istilah pencerahan. Betul tak? Bagi Ustaz ini pencerahan. Betul tak? Yang kedua, betul Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, Imam Malik, Imam Abu Hanifah sepakat mengatakan mereka adalah imam-imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Betul tak? Tapi mesti tahu dulu mereka adalah imam dalam ilmu fiqh. Bukan mereka pengasas dari mazhab-mazhab akidah. Boleh faham? Salaf juga termasuk Abu Hasan al-Asy'ari. Siapa Abu Hasan al-Asy'ari? Pengasas mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kan begitu disebut. Keempat-empat imam tadi bukan bermazhab Asy'ari dalam akidah. Macam mana Ustaz boleh pastikan mereka bukan bermazhab Asy'ariyah dalam akidah? Abu Hasan al-Asy'ari lahir tahun 240. 240. Syafi'i meninggal 204. Macam mana pula tak bermazhab Abu Hasan al-Asy'ari yang lahirnya saja 40 tahun, 36 tahun kemudian? Boleh faham? Ustaz tidak mau banyak komen tentang apa amalan di Malaysia. Fiqahnya Syafi'i, akidahnya Asy'ari, dan akhlaknya, tasawufnya Ghazali. Ustaz tak mau komen. Sebab berat risikonya. Cuma nak beri pencerahan pada jemaah. Ustaz yakin begitu? Ustaz cuba sharing is nak ambil berat keselamatan para jemaah, kena sebut perkara ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, nanti bacalah. Selanjutnya Ustaz akan sebarkan di dalam Uday Group. Boleh apa ni ulang boleh lah ni di Malaysia. Apakahnya lain yang apanya lain boleh ulang boleh tak? Fiqh Syafi'i, akidah Asy'ariyah, Maturidiyah, dan tasawuf pula Al-Ghazali. Cukup itu, Ustaz tak mau komen banyak ya. Boleh faham ya? Ustaz bercadang nak buat satu buku khas tentang ini saja, biar kita faham. Betul tak? Jadi pegangan, senang ajar anak-anak. Hadirin dan hadirat, bila kita bercakap tentang akidah imam mazhab yang 4, kita tidak bahas fiqh mereka. Betul tak? Oleh sebab itu bagi Ustaz, ada kaitan tak amal ibadat kita, salat, puasa, zakat, haji, nazar, semuanya itu dalam bab fiqh? Bahaya tak bila akidah rosak? Bahaya tak? Kalau awak ikut fiqh Syafi'i, why not you ikut juga akidah Syafi'i? Betul tak? Bila ambil akidah, sedangkan kita tahu akidahnya rosak, untuk apa ambil? Betul tak akidah bila rosak, hancur semua amalan yang kita buat? Ayat 65 surat Az-Zumar. Tolong ikuti. Lain asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin.
Barang siapa yang terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnahlah seluruh amalannya, dan kelak di akhirat dia pasti termasuk orang-orang yang merugi. Mengapa di akhirat merugi? Padahal amalan banyak. Mengapa? Gara-gara ada apa? Mengapa syirik membawa kerugian? Semua ibadat selama ini zero, tidak ada value. Semuanya hancur. Nampak tak hadirin dan hadirat betapa pentingnya akidah? Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Semua rasul membawa wasilah dan gayah yang sama. Tadi Ustaz ada sebut. Wasilah itu apa dia? Jalan itu apa dia? Ibadat pada Allah yang Maha Esa tanpa syirik. Kan itu. Betul tak semua rasul bawa ajaran itu? Ya ayyuhalladzina ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Ya Allah, sembahlah Allah yang Maha Esa yang telah mencipta kamu. Betul tak semua rasul membawa ajaran itu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula-mula beliau berdakwah di Mekah. Setelah 3 tahun pertama sembunyi-sembunyi, nyorok-nyorok, keluar saja beliau sebut kepada khalayak ramai Mekah. Tolong ikuti. Ya ayuhan nas. Nabi tidak sebut ya ayyuhalladzina amanu. Di Mekah waktu itu orang tak beriman. Sekalian manusia. Tolong ikuti. Ya ayuhan nas. Qulu la ilaha illallah tuflihu. Sekalian manusia, penduduk Mekah, ucaplah la ilaha illallah, niscaya kamu akan menang dan berjaya. Tahu hadirin dan hadirat apa komen orang Badui? Tahu orang Badui? Orang yang tidak berpelajaran, yang hidup di padang pasir, primitif, tidak terdedah dengan ilmu pengetahuan. Kalau Muhammad betul-betul konsekuen dengan ucapannya itu, dia pasti akan dibenci oleh mana-mana penguasa di dunia. Boleh faham? Dalam maknanya itu. Jika Nabi Muhammad betul-betul ingin tegakkan la ilaha illallah, pasti dia akan ditentang oleh mana-mana penguasa di atas muka bumi. Boleh faham? Adanya usaha ingin menerapkan hudud, ada kaitan tak dengan la ilaha illallah? Tidak ada yang boleh buat hukum kecuali hanya Allah. Kan banyak mana-mana negara yang menentang. Betul tak? Itu maksudnya. Tidak ada yang berkuasa kecuali Allah. Tidak ada yang boleh manfaat kecuali Allah. Tidak ada yang boleh menolak kamu dari mudarat kecuali Allah. Tidak ada yang boleh memanjangkan umur kecuali Allah. Betul tak? Semuanya kuasa Allah. Bila diberi semuanya pada kuasa Allah, betul tak? Penguasa-penguasa akan merasa tercabar. Itu sebabnya Muhammad akan ditentang. Dan orang-orang yang ingin meneruskan perjuangan Muhammad juga akan dicop bermacam-macam. Boleh faham? Kita yang memahami itu, kita faham. Sabar sajalah. Siapa kita? Nabi Muhammad pun ditentang. Betul tak? Tapi, namun kebenaran, betul tak? Tak boleh diam. Tak boleh diam. Ustaz ulang sekali lagi. Semua Rasul membawa wasilah dan gayah yang sama. Masih ingat makna wasilah? Wasilah maknanya sembahlah Allah yang Maha Esa. Tauhidkan Allah. Al-ghayah sebagai goal, sebagai matlamat, sebagai ujian kita atau tujuan kita, apa dia? Reda Allah dan syurga. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ingin teruskan dengan penjelasan berikut. Alhamdulillah di antara mereka tidak terdapat percanggahan dalam usuluddin dan asas-asas agama. Malahan kesemua mereka bersepakat tentang iman terhadap sifat-sifat Allah. Al-Quran adalah kalam Allah, bukan makhluk.
Hadirin dan hadirat, Al-Quran adalah kalamullah, betul tak? Ia makhluk atau bukan makhluk? Bukan makhluk, sebab dia adalah sifat Allah. Iman mestilah bersesuaian antara ucapan lisan dengan keyakinan hati. Oleh sebab itu, rukun 2 kalimah syahadat ada berapa? 3. Ucap dengan lidah 2 kalimah syahadat, yakini, benarkan dalam hati, laksanakan tuntutan 2 kalimah syahadat dalam tindak tanduk. Baru namanya mukmin. Hadirin dan hadirat, tolong jawab, bila seseorang mengucap dengan fasih la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ditanya tentang Allah dan Rasul, dia yakin tanpa ragu Allah lah yang mesti disembah dan Muhammad lah mesti dijadikan contoh teladan. Dia tak ragu. Tapi dalam realiti hidup sehari-hari, suruhan Allah, suruhan Rasul dia tidak buat. Larangan Allah, larangan Rasul dia langgar. Dia layak dikatakan mukmin atau munafik? Munafik, karena tidak memenuhi rukun 2 kalimah syahadat. Sekali lagi, rukun 2 kalimah syahadat ada berapa? 3. Ucap dengan, benarkan dengan, laksanakan dengan anggota. Mudah-mudahan Allah beri kita taufik dan kekuatan untuk itu. Amin ya rabbal alamin. Bahkan mereka bersepakat mengingkari golongan ahli kalam seperti Jahmiyah dan seumpamanya yang sudah terpengaruh dengan falsafah Yunani dan mazhab kalamiyah. Nanti kita akan bahas tentang apa dia ilmu kalam itu nanti insya-Allah. Ini dia Imam Ibnu Taimiyah yang dikatakan oleh penyebar WhatsApp tadi itu bukan salaf. Sebab beliau tidak lahir pada 300 tahun pertama. Tapi bila kita dah faham dan telah mendapat pencerahan tadi, yes, Imam Abu Hanifah bukan salaf zamani, tapi beliau adalah salaf manhaji. Hadirin dan hadirat, Ustaz lupa tak tanya tadi, di antara salaf zamani dengan salaf manhaji, salaf mana yang lebih mustahab? Manhaji. Tanpa kita ragu, imam mazhab yang 4, mereka lah yang lebih sempurna. Selain salaf zamani, juga salaf manhaji. Betul tak? Yang itu kita tak boleh nafikan. Tapi kita kata, sorry, Syiah, minta maaf, Khawarij, kami tidak bersama awak, walaupun awak berada pada salaf zamani, sebab awak telah bercanggah dengan apa yang dibawa oleh Rasul dan para sahabat. Boleh faham tak? Pemahaman ini sangat mustahab.